Okay, Bismillahirrahmanirrahim. For today, we're going to start with chapter 2 material. Kita pernah masuk week 3. Alhamdulillah kita dah masuk week 3 sekarang ni. So kalau mengikut you punya planner pun week 3 supposedly kita dah masuk chapter material. So apa yang kita akan belajar pada hari ini adalah this is the learning outcome. I will define to you relating to the definition and explain to you about the material classification, which this subtopic actually I dah explain dalam chapter 1. Okay, kita dah berkenalan apa itu material, apa itu direct material, indirect material and so on dalam classification of cost. Alright, and another one I will explain to you about the purchasing procedures. Okay, what are the process, what are the document involved in purchasing procedures. Okay, so what are the function of each of document. Alright, then subtopic number 2, I will go to with the importance of material control system. Okay, why we need to control the material. So what are the method that can be used to control the material. Okay, so basically in order to control the material, there are two method yang iaitu kita panggil sebagai stock level and also economic order quantity, or in a short form kita panggil EOQ. So hari ni kita akan belajar apa itu stock level, apa itu EOQ. Both are the system that we can use to control the material in terms of purchasing the material. Okay, in terms of how much the material should be ordered. Alright. And another one is that I will explain to you about the preparation of store ledger card. Store ledger card. So store ledger card is the system used to record the movement of the inventory. Okay, kalau stock level and EOQ tadi adalah method untuk kita kira how much the material should be ordered at the minimum cost. Okay, but then when we have the material in the warehouse or store, we need to record all the movement of the material. So how to record the movement? Kita akan menggunakan store ledger card using either you are using the FIFO method, LIFO method or weighted average method. Which one the company use. So basically untuk dalam industri, most common method yang digunakan adalah FIFO method. So nanti I will explain to you why the industry preferred using FIFO method instead of LIFO or the WAM method. Alright, so for today, I'm planning to cover 1, 2 and 3. Okay, 1, 2 and 3. So just get ready saja. Okay, 1, 2, 3 tu kita akan cover untuk hari ini. And the preparation of store ledger card will be continued in our class secara physical after Raya break. Okay? Alright. So, are you okay? Okay, yeah? Okay, madam. Okay, good. Alright, good. Now, we proceed to the next slide. So, this slide explains to you about the definition and classification of material, which I said before, as I mentioned before, we have discussed this definition and classification of material in chapter 1. When we discuss ataupun we touch on the how the cost is classified using traceability or identifiability. Okay, maybe you masih ingat lagi lah benda tu di mana material ini kita boleh categorizekan dia kepada dua, iaitu direct material and also indirect material. So what is actually material? Material is the basic raw material or basic ingredient. Okay, ingredient, bahan-bahan, right? Ingredient that used in making a product. So it depends what a product that you want to produce. So different product will use different ingredient. Okay, so the ingredient itself is called as material.
And the material would be categorized into two types, which are direct material and also indirect material. So direct material is a main ingredient. So this is the keywords. Okay, so kalau you nak define what is define direct material. So direct material is a main ingredient in producing a finished goods. So kalau contoh in making a cake, dia bagi tahu the direct material would be flour, egg, butter and so on. So ketiga-tiga ingredient ini, bahan ini adalah bahan utama in producing a cake. If you are not you tak ada flour, eggs or butter, maybe cake you tu tak jadi. Okay? As compared to indirect material is a small or minor part of the finished good, or dalam erti kata lain dia dikira sebagai accessory. Okay, yang mana kalau kita selalunya accessory ni adalah untuk mencantikkan, untuk menyedapkan, supaya for the purpose untuk kita jual kepada kita punya customer. Okay, kalau tak ada pun tak ada masalah, cuma mungkin dia tak berapa sedap, tak berapa nak cantik and so on. That's why kita panggil sebagai small or minor part in producing a finished goods. So for example, in making a cake tadi tu, so indirect material would be the fruit jam. So kalau fruit jam tu tak ada masalah. Okay, cuma dia tak ada rasa jam punya fruits tu. Okay, pineapple ke, strawberry ke and so on. Dia akan rasa macam original cake, macam tu. And another one is baking powder. Ada some of the cake tak perlu pun baking powder. Tapi some of the cake dia perlukan baking powder sebab dia nak bagi dia gebu. Macam tu lah. Something like that. So those ingredient is the small part, just a small part or minor part. Okay, also known as overhead. Okay, kita panggil sebab dia indirect. So bila indirect ni sebenarnya adalah overhead. All the indirect material, indirect labor, indirect expenses, kita panggil dia sebagai overhead. Which yang indirect ni, overhead ni kita akan belajar in detail dalam chapter 4. Okay, yang tu in detail dalam chapter 4. Alright, so this is the definition and classification of material. Okay, alright, so next slide it's show you about the example. Okay, when we want to produce a furniture, okay, a furniture, alright. So yang yellow line ni adalah direct material. So bila you nak mengeluarkan, you nak produce furniture, okay, table ni, kayu ini adalah benda yang utama, the main ingredient, okay, main ingredient to produce a furniture. But the blue line is that paku, cat, varnish and so on are the indirect material. Kenapa kita categorize sebagai indirect material? Sebab dua benda ini adalah secara dia adalah small ataupun minor part in finishing product, finished goods. Okay, kalau tak ada paku, tak ada masalah. Mungkin jadi perabot tu, cuma tak berapa nak kukuh. Ataupun kalau paku tak ada, mungkin kita boleh gunakan gum. Okay, ataupun kalau tak ada gum, kita ada furniture yang dia tak memerlukan paku, dia tak memerlukan gum, tak memerlukan screw, dia just letakkan saja dan memang jadi furniture tersebut. So it's not a main ingredient to produce a furniture. Okay, same like cat, varnish and so on. Okay, alright, I hope you understand. Then next slide is regarding the process in the manufacturing facility. Apa yang kita buat sebenarnya bila kita dalam manufacturing industry? Okay, bila kita part of the production industry. Okay, first of all, of course, kita akan order raw material from the supplier. Okay, contoh kita nak buat cake tadi tu,
So kita akan order tepung, kita akan order egg, kita akan order fruit jam, baking powder and so on from the supplier. Okay, so supplier will deliver the raw material into the warehouse. So dekat dalam production akan ada satu center kita panggil sebagai store, alright, ataupun warehouse, yang mana store ini adalah untuk kita simpan all the material, okay, stok kita. So kalau tak ada stok, maybe dia akan impact ataupun effect kepada production. So that's why kita kena ada stok untuk simpan all the material yang kita dah beli. Okay, sama ada direct material or indirect material, either one. Okay, so bila dah simpan dekat warehouse, as a manufacturer, okay, production center, dia akan minta daripada store berapa banyak material yang diperlukan, berapa kilogram flour yang diperlukan untuk membuat berapa banyak cake tadi tu, berapa biji telur yang diperlukan and so on. So the manufacturer akan bagi arahan kepada storekeeper untuk mengeluarkan material yang perlu digunakan. Okay, so at the end of the day, di sinilah berlakunya proses converting raw material into the finished goods. Okay, so bila dah jadi finished good, the part of the inventory, so of course kita akan buat jualan and so on. So bolehlah kita jual kepada customer sebab benda tu dah siap, dah jadi barang dan kita akan keluarkan sebagai inventory. Okay, yang ni yang you belajar dekat dalam SOPL kan, kena ada opening inventory, closing inventory, SOFP ada closing inventory, opening inventory and so on. So sebenarnya inventory itu datang daripada kilang ataupun daripada manufacturing punya center. Okay? Alright, so this is what happened in the manufacturing facility. And bila adanya prosedur ataupun proses tersebut, akan ada beberapa prosedur yang diperlukan untuk kita control the material purchasing. Okay, supaya apa juga yang kita buat pembelian, kita call supplier and so on, ada dokumen yang akan support the process. Okay, so for example, in the production center, so this one is the center. Okay, so center, production center, store center, purchasing center, receiving, store account. So these are the center that involved with the material purchasing. So dia akan start dengan production. Production ini akan bagi tahu request material from store, as I explained before. Okay, so how much the material should be transferred to the manufacturing, how much what are the material should be transferred, macam itulah. So store dia akan request daripada, okay, bila store, orang dekat storekeeper selalunya kalau yang bekerja di store ni dipanggil sebagai storekeeper. So storekeeper ni bertanggungjawab untuk memastikan there are material or stock in the store. Okay, dia tak boleh tiba-tiba production minta dekat store kata tak ada. Tak boleh. Sebab dia akan affect production kita. Okay, so bila production stop, banyak benda yang akan affect dari segi sebab overhead bergerak, overhead berjalan. So benda tu dia akan burn dia akan bond loss kepada organisation. So this is important to storekeeper to make sure that all the material kena ada ready at always ready for production. Okay, so nanti akan adalah formula-formula yang kita gunakan macam mana storekeeper ni nak memastikan the material is always ready for production. So if the material is not ataupun the material is at minimum level, maybe the storekeeper will request to the purchasing department to purchase a new material. Okay, so dia akan keluarkanlah arahan kepada purchasing department sebab dia bukan bertanggungjawab untuk membeli barang, dia hanya bertanggungjawab untuk memastikan barang ada di store. So yang bertanggungjawab untuk membeli barang material adalah purchasing department. So purchasing department pula yang akan select all the appropriate supplier,
Dia akan call supplier and so on untuk buat proses pembelian. Mungkin ada 3-4 supplier yang kita akan call lah. Okay, sebab kita nak pastikan kos pada tahap yang paling minimum. Okay, dengan kualiti dan kuantiti yang sepatutnya. Okay, then bila purchasing department dah beli, dah call, dah buat order and so on, akan pergi kepada receiving department, and the receiving department are responsible to check whether the material yang kita terima tu sama tak dengan yang kita order. So dia kena buat inspection lah. Ada yang rosak ke sebelum kita sign the document. Right? So check dari segi bilangannya, daripada segi kuantiti, dari segi brand yang kita order, betul ke tak. Okay, according to the purchase order. Purchase order ni adalah untuk kita list down kan berapa banyak kuantiti, apa jenis barang yang kita nak. Okay, macam tu. So as a level in the receiving department, dia akan buat checking and also inspection sebelum dia pass kepada storekeeper. Okay, so bila storekeeper check against, double checking and so on, so dia akan sign and barulah pergi kepada account department where this department will do the payment process. Okay, so dia akan terimalah all the documents yang related to make a payment. Okay, so itulah berlakunya sebenarnya yang cycle yang akan berlaku dekat dalam material purchasing procedure daripada production sehinggalah kepada account department. So kalau you perasan, so each of the center tersebut dia akan ada what are the function of the center and also what are the document involved in the department. Okay, so soalan ni biasa keluar dekat dalam you punya test. Okay, that hence this is the first activity you which you kena cari maklumat ni sebab soalan ni memang selalu keluar, sentiasa keluar. So what are the document involved in material purchasing procedure? So madam dah list down kan, these are the document yang diperlukan dalam purchasing procedures. But you need to find out what are the definition or sort of what are the function, apa kegunaan dokumen ni. Contoh material requisition form. Apa kegunaan material requisition form ni? Dekat department mana material requisition form ni diperlukan? Itu soalan yang selalu keluar. Okay. Purchase requisition form, apa kegunaan dia dan di mana department yang kita guna purchase requisition form ni. Alright, so you need to find out those document and in term of definition also function. Okay, so this is the first activity. So nanti lepas raya break, I nak tengok sini ada jawapan. Okay, it's up to you nak buat jawapan macam mana, but as long as ada jawapan daripada you all. Okay. Alright, next I proceed with the next slide. So sebelum tu ada soalan apa-apa ke? So far tak ada. Okay, good Putra. Madam, yes? nak tanya. Tadi dekat bahagian definition overhead, dia ada mention miscellaneous items so impossible or uneconomical to trace. The product. Apa maksudnya specifically? This one indirect material. Okay, those miscellaneous item. Miscellaneous is accessory item which are impossible or uneconomical to trace to the product. Meaning that bila you belajar overhead nanti, actually indirect material ni something yang contoh contoh fruit jam. Untuk satu kek, okay, is it mudah untuk you tentukan satu kek tu menggunakan berapa gram fruit jam untuk setiap satu kek as compared to you comparekan dengan flour. Satu biji kek berapa gram flour yang diperlukan. So you nampak benda tu sangat traceable, directly traceable to the product. But in terms of fruit jams, baking powder, cocoa powder, lime juice, milk and so on, dia macam not
directly traceable or uneconomical to trace to the product. Dia macam tak berapa signifikan. Itu apa ni perkataan paling senang. Dia tak berapa nak signifikan untuk kita tentukan secara directly, okay, to that particular product. Contoh macam cocoa powder. Mungkin you terlebih untuk kek yang pertama, kek kedua dia kurang sikit, kek ketiga terlebih macam tu. So you tak akan buat pengiraan yang exact pengiraan untuk setiap kek tu kalau ini bercakap berkenaan dengan huge production and so on. Okay, same goes to lime juice. Okay, it is not significant. Maybe significant tu maybe dia terlalu sedikit je untuk kita letak dekat dalam kek tu. Mungkin satu titik je. Contoh kalau you nak letak apa tu yang dipanggil sebagai essence vanilla tu kan. You letak satu titik je. So it is not economical to to trace and to categorize that miscellaneous item is the direct ataupun integral part of the product. Faham tak Halisha? Panggil apa tu? Heidi ke apa? Heidi. Okay, Heidi. Faham. Do you understand? Yeah. Okay, good. Alright, Okay. so that's why dipanggil sebagai small or minor. Minor. Okay, dia macam setitik. Okay, satu sudu kecil. So benda tu dia tak impossible untuk kita kata benda tu adalah sangat signifikan. Something like that. Alright. Itulah yang dia cuba nak sampaikan. Alright, so we have done on the theory part. We have done on the theory part for chapter 2. So now kita akan start dengan calculation part. Okay, so kita akan start dengan material control system. Okay, sebelum tu ada soalan lain ke selain daripada soalan Heidi tadi? Tak ada ya? Madam assume you all boleh faham ya semua? Okay, good. Alright, so then kita pergi kepada material control system. Okay, so apa sebenarnya material control system ni? Sistem ini adalah untuk ensure that material is always ready for production. As I said before, as a storekeeper, actually kan bila you nak lebih faham, material control system ni adalah you adalah storekeeper. You bukan manager, supervisor and so on tau. You adalah storekeeper. As a storekeeper, apa yang you kena buat? As a storekeeper, you kena pastikan material ni kena always ready for production. Kena pastikan, kalau material tu dah sikit, kalau flour tu dah tinggal sikit, so nak kena order. Okay, berapa banyak nak kena order ni? So this is the function of the storekeeper. So kalau you nak lebih faham, you just imagine sekarang ni you adalah storekeeper. Okay, right. So a system to ensure that material is always ready for production. Always ready for production and purchase the material in a right quantity, at a right time and in a right price. 3 benda tu penting. You kena pastikan bila you order, you beli barang tu, you kena pastikan barang tu pada kuantiti yang betul. So kita tak nak ada overstocking, kita tak nak juga understocking. Tak nak terlebih beli, tak nak terkurang beli. Kalau terlebih beli, for example, dia akan menyebabkan cost. Dan mungkin barang tu juga mudah expired. So bila mudah expired, siapa yang bear the cost? Company akan bear the cost. So kita akan loss and so on. Alright? Kalau kita understocking pula, dia tak align lah dengan yang ni, always ready for production. Bila production center minta daripada storekeeper, okay, nak 100 kg flour, tiba-tiba you just bagi tahu, okay, ada 90 kg saja. So it's not possible berlaku kepada production punya industri. Okay, so you need to make sure that you are purchasing a right quantity at the right time. You tak boleh benda tu, okay, production minta call, alamak tak ada lah hari ni, besok mungkin ada. Tak boleh, benda tu tak boleh berlaku. Maksudnya bila benda tu berlaku, bermaksud you tak control the material. Okay, you tak buat controlling pun kepada material tersebut.
and it's not ready for production. So benda tu salah. And dalam masa yang sama, when we talk about the cost adalah sebenarnya bila dalam production industry, kita nak pastikan cost tu paling murah, paling rendah at a minimum level. So that is why bila kita nak buat pembelian, kita kena buat call beberapa supplier. And supplier ni kita akan tengok bagi quotation dan kita akan check quotation tu which supplier, which quotation yang memberikan price yang paling affordable, yang paling murah dalam masa yang sama menjaga quality dan juga quantity of the product. So this is the function of the material control system. Okay, so how you want to make sure at the right quantity, right time and right price, kita akan gunakan dua method ni, iaitu EOQ dan juga stock level. Okay, di mana EOQ ini lebih fokus kepada how much the material should be ordered. Berapa banyak material yang kita perlu order. Okay, menggunakan formula method, tabulation method, graphical method. Kenapa Madam merahkan graphical method? Sebab dia tidak akan ditanya dekat dalam test. Yang akan ditanya dekat dalam test hanyalah formula dan juga tabulation. So it is a must question. Memang akan masuk. Okay, by right. Okay, and another sistem ataupun method ataupun teknik yang kita gunakan adalah stock level. Okay, stock level ini kita nak memastikan, okay, there is no risk of overstocking or understocking. Macam EOQ tadi, dia tak tengok kepada overstocking and understocking. Dia just nak bagi tahu, nak determine, okay, berapa sebenarnya yang kita boleh beli, okay, berapa banyak yang sepatutnya kita order. Tetapi stock level dia lebih kepada untuk mengelakkan ataupun meminimumkan case overstocking or understocking. So that's why dia akan calculate what are the maximum level, minimum, average and reorder level. So di sini ada formula. So ada berapa formula? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang you kena faham dan you need to memorize. By right. Okay. Memang kena memorize. Alright. Now we proceed to the first method in material control system, which is economic order quantity. Okay, so kita tengok dari segi definition dulu. Right. So dalam economic order quantity, Madam terus pergi kepada apa-apa yang penting saja. So dalam economic order quantity, EOQ will be expressed in units. kg, liter, meter, in quantitative measurement, not in monetary term. Okay, jangan nanti jawab EOQ dalam bentuk RM. Tak boleh, jawapan dia salah. Nama pun quantity. Okay, so bila quantity, you need to answer it in quantitative measurement. So kalau material tu dalam quantitative measurement of kg, jawab dalam kg. If meter, jawab dalam meter. Some sort of like that. Okay, nanti it depend on the soalan. Nanti kita kejap lagi, at the end of the session, kita akan tengok soalan. Okay, so what are the benefit ataupun what are the advantage of the EOQ? Kenapa kalau kita gunakan EOQ, apa faedahnya? What are the benefit? So if you are calculating the EOQ to determine how much the material should be ordered. Okay, so this system ataupun this method will be able to determine the optimum or best order size. Dia akan tentukan. Nama pun economic order. Economic ni adalah the best order, yang paling ekonomi. Apa yang you faham berkenaan dengan ekonomi? Ekonomi adalah something yang you terpaksa keluarkan cost tapi pada tahap yang paling minimum. Okay, but then itu adalah optimum ataupun best order size yang diperlukan. Okay, that's why dekat sini dia kata to determine the optimum or best order size that need to be ordered where the total amount of the ordering cost and holding cost is being minimized. Meaning that EOQ ni
EOQ ni, dia akan determine how much the quantity dalam masa yang sama, okay, ni quantity, dalam masa yang sama, dia akan memastikan dua kos diminimumkan, iaitu cost ordering cost dan juga holding cost. Okay, so meaning that bila you nak kira EOQ, ada 3 item yang you kena determine from the question, iaitu quantity, ordering cost dan juga holding cost. Then baru you boleh calculate the EOQ. Okay, yang ni you baca sendiri ya, assumption. Alright, so kita pergi kepada sebelum kita masuk formula. Okay, what are the formula, how to calculate the EOQ. Kita belajar dulu berkenaan dengan term-terms dalam EOQ ni. Yang mana penting untuk you tahu. Kalau you tak faham terms ni, you akan ada masalah untuk determine from the question. Sebab apa Madam cakap macam tu? Soalan dia tidak bagi directly. So this is the ordering cost. Berapa banyak? This is the material handling cost. No. Soalan dia akan bagi in general. So you need to determine by your own which one is the ordering, which one is the holding. So baru masuk dalam formula. Okay? Alright. So nampak dah kat situ sudah Madam macam mana lah ni. Okay? InsyaAllah boleh. So ordering cost. Ordering cost adalah, okay, ordering cost ni untuk mudah you faham, nama pun ordering cost kan, bermaksud cost masa you baru nak order barang, you baru nak order material. So apa yang kita kena buat kalau baru nak order? Kita akan buat call kepada supplier, kita akan print purchase invoice, okay, ataupun purchase invoice lah, purchase order. Okay, purchase order ni akan list down kan what are the material yang kita nak order, berapa kuantiti dia, okay, merah ke biru, merah berapa kuantiti, biru berapa kuantiti, ataupun kalau fruit jam contohnya kita nak order kan, strawberry berapa, pineapple berapa, apple berapa. So those are the process yang kita perlu buat untuk memastikan kita order material tu. Dalam masa yang sama, bila kita order barang, kita kena bayar transportation cost. Sebab tu kita ada transportation cost kat sini. Sebab contoh kalau you beli barang daripada TikTok shop ataupun dekat Shopee and so on. Siapa kena bear cost COD ataupun cost transportation tu. Okay, delivery cost tu. Siapa kena bear the cost? Kita ke ataupun supplier? Kita. So bila kita yang kena bear the cost, that's why transportation is part of the ordering cost. Contoh dalam soalan tu dia bagi tahu, transportation cost RM5 per order. Clerical cost RM3 per order. So transportation RM5 dengan clerical cost RM3, dia akan jadi RM8 of ordering cost. Itu. Alright? Tapi you kena determine lah dekat daripada soalan tu. Cuma untuk you mudahkan faham, you tengok. Okay, yang tu kalau transportation, maksudnya masa baru order lah. Mana ada transportation berlaku masa you dah terima barang. Okay, nak order baru kita incur transportation cost. Dah terima barang, itu pergi kepada material handling ni. Dia ada banyak term ya, material handling, holding, tapi selalu kita akan guna holding cost. Okay. Holding cost, okay, ataupun carrying cost ni, barang dah sampai dekat you punya warehouse. Barang dah sampai dah. Tadi kan ada transportation, lori pun sampai, container pun sampai, semua sampai dekat warehouse. Apa cost yang akan incurred bila dekat warehouse tu? Yang pertama adalah storage space cost. You kena incur membayar sewa building untuk store ataupun keep the material. Lepas tu bila dah ada building kita ataupun dah ada material dekat dalam building tu, kita akan bayar insurans. Kenapa kita nak bayar insurans? Sebab kita nak mengurangkan risiko. Kan? If let's say berlaku kebakaran ke apa benda ke, at least kita dapat claim from syarikat insurans tersebut. Lepas tu ada handling cost. Apa yang dimaksudkan dengan handling cost?
Orang yang bawa turun daripada kontena barang tu, daripada kontena, lepas tu dah bawa turun pergi susun pula dekat dalam store, takkan dia nak lambung-lambung macam tu je. So gaji pekerja kat situ pun kita kena bayar. Itu kos yang akan incurred bila you hold ataupun hold. Hold tu maksud barang dah sampai, store the material kan. Lepas tu depreciation, kenapa kena ada depreciation? Sebab tadi kita ada bangunan, dalam store kan ada furniture, dalam store ada rak-rak yang kita letak all the material and so on. Okay, obsolescence, mungkin masa kita tengah angkat-angkat barang tu, masa tengah handle, masa tengah susun barang tu ada yang terpecah, ada yang terkoyak and so on. So benda-benda tu kita akan bear the cost sebab kita dah menerima barang tersebut daripada supplier tadi, sebab kita dah sign penerimaan contohnya kan. So if anything happen semasa kita hold the material, contoh obsolescence tadi tu, pecah, koyak, rosak and so on, kita akan bear the cost. So that is the holding cost. Okay, holding cost. Alright, so fahamkan holding cost dan ordering cost. And another terms yang you need to understand is that the reorder quantity. Reorder quantity, how much, berapa banyak kali you repeat the order dan berapa quantity dia. Yang ni you dah belajar sebenarnya dalam inventory turnover ratio. Okay, berapa banyak kali you turn over repeatedly order the quantity. Okay, lead time. Lead time adalah bila you buat order, from the supplier, okay, you order hari ni, mungkin dia akan sampai 2-3 hari lagi. 2 ke 3 hari. So 2 ke 3 hari itu adalah lead time. Which means time between placing or making the order and actual time material delivered. 2-3 hari lagi baru dia sampai, deliver. So lead time. Mungkin adalah masa seminggu ke 2 minggu kalau kita punya supplier tu jauh kan. Mungkin sehari ke 2 hari. So the time tu adalah lead time. Okay, between tu. Alright. So these are the basic term yang you perlu betul-betul faham sebelum you nak menjawab soalan EOQ dan juga stock level. Okay, boleh faham? Bagi reaction. Okay, good. Alright. Okay, good. Okay. So, how to determine, how to calculate the EOQ. Tadi kita dah cerita macam-macam dah pasal EOQ tadi kan, kat sini. Kita dah cerita macam-macam dah. So now, macam mana kita nak calculate? Okay, macam mana kita nak determine the EOQ? So soalan dia akan bagi tahulah calculate EOQ by using formula method. Then you are using the formula method. If the question asks you to calculate the EOQ using tabulation method, then you need to prepare the tabulation method. Alright, so we go first to the formula method. So this is the first formula yang you perlu faham dan you kena memorize. Okay, I will explain to you about this formula. Right, so the formula method using this formula, okay, di mana formulanya adalah punca kuasa 2 darabkan dengan CO. CO adalah ordering cost per order. Dia bukan total ordering cost. Some of the question, dia akan bagi total ordering. So bila total, you kena pastikan you dapat dalam bentuk per order. So you kena convert lah benda tu. So that's why you kena baca thoroughly the question first. So bila untuk costing ni, you tak boleh terus jawab. Memang you kena baca kalau ikutkan madam punya suggestion macam semester lepas, madam minta dia highlightkan. Bawa highlighter, highlightkan. Apa important things yang you kena consider dalam soalan tu, dalam study tu, dalam case tu, then come out kan figure ataupun amount yang terlibat, baru masuk dalam formula.
Dia tak boleh main terus masuk, nanti you akan salah. Sebab dalam costing, once you salah first step, dia akan affect the next step. So kalau you salah step yang pertama, step kedua, ketiga, keempat will be wrong. So kosong lah. You akan dapat yang step, dia akan jadi kosong sebenarnya. So itu risiko costing. Alright? Hujan. Okay? Alright, so CO adalah ordering cost per order. Dan kita ada D. Okay, D. D dia kata apa? Demand per annum. Apa maksud per annum? Annual. Mesti dalam bentuk annual. Soalan selalu dia bagi. Okay, monthly, weekly, daily. So you need to convert all the amount tu ke dalam bentuk annually. You tak boleh guna monthly, daily ataupun weekly. So tengok soalan tu betul-betul. Nanti kita akan tengok contoh. Then kita divide by CS. CS would be the cost of storage ataupun holding cost per item per annum. So yang ni pun you kena aware juga. Bear in mind, tengok betul-betul soalan tu. Dia bagi dalam bentuk per item per annum ke? Ataupun dia bagi total item? Ataupun dia bagi dalam bentuk monthly. So you kena convertkan all the figure dalam bentuk yang sepatutnya didefinekan di sini. Barulah bila you masukkan dalam formula, baru betul jawapannya. Okay, sebab formula ini, EOQ ni dia akan effect kepada stock level. Sebab soalan EOQ dengan stock level dia akan sama. Dia akan gabungkan tu. So dalam stock level dia minta you calculate contoh maximum stock level. Dia perlukan EOQ. So kalau EOQ you salah, dia akan effect lah kepada stock level you tu. So dia akan salah lah stock level. Titik di antara, yang ni adalah darab, multiply. Darab. Okay, thank you for the question. Good. Boleh gunakan chat box. Madam tengok chat box ni untuk you tanya. Darab ya Afrika. Itu adalah darab. Maksudnya 2 in bracket CO darab D bahagikan dengan CS. Punca kuasa 2 kan dia. Macam tu. Okay, contoh. This is a very simple example. Okay, everything is given in the question. Tak mungkin soalan test you macam gini lah ya. Okay. Alright. So, the annual consumption of product Z is 4,000. 4,000. Annual consumption. Buat macam tu. Highlightkan apa yang sepatutnya. The procurement cost, RM10. Cost per unit, RM5. Storage and carrying cost, 10% from the material unit cost. What is the material unit cost? The RM5. Okay, RM5. So 10% times 5 lah. So you are required to calculate the EOQ. So keluarkan daripada case tu, keluarkan apa yang diperlukan. As I mentioned before, untuk you kira EOQ, ada berapa item. Yang pertama, demand. Yang kedua, ordering cost. Yang ketiga, holding cost. Ketiga-tiga ini perlu you determine from the question. Dan keluarkan semua benda tu. Okay, barulah mudah untuk you masukkan dalam formula. So now, you cari AD dia apa? AD dia adalah sebanyak 4,000. D dia lah D. So kalau lah 4,000 ni dia kata monthly, you kena darab lah dengan 12. Sebab setahun ada 12 bulan. Macam tu. Tapi dia dah bagi tahu annual consumption. So no need to do anything lah. Okay. So 4,000. Then ordering cost, procurement. Dia ada bagi tahu tak this is the ordering cost. Tapi daripada basic term tadi tu, you dah tahu procurement ni adalah proses untuk order. You nak prepare the purchase order and so on. So the procurement cost would be the ordering cost. And the storage. Storage ni adalah berkaitan dengan bila you dah sampai barang tu, you nak hold. So you pergi hantar dekat store. Kan? And the cost would be 10% from the material unit cost. So 10% daripada RM5. Okay, now you ambil calculator, you masukkan all the figure.
Did you get the figure of 400 units? Dapat bagi reaction. Masukkan dalam calculator. Dapat, madam. Good. The rest? Good. Rashidah. Next, ada lagi? Bagi reaction yang dah dapat. Aina, good. Good. Lagi? Bagi reaction je. Mardina, good. Dina, Alia, Sofia, Raja, Aisyah. Okay. Right? So, I assume that you pandai menggunakan calculator tu lah sebab, bukan apa, Media cakap macam tu sebab ada yang dia dah masukkan betul dalam formula ni. Tapi bila dia masukkan dalam calculator, salah jawapan kat sini. So bila salah jawapan kat sini, sayanglah. You takkan dapat markah penuh sebab dekat calculation you dah betul. Tapi bila masuk dekat dalam calculator, you tekan-tekan dapat jawapan yang salah. Sebab you tak reti nak menggunakan calculator tu. So kalau you boleh dapat 400 unit ni, maknanya you dah pass lah untuk menggunakan calculator tu. Calculator tak semestinya scientific calculator. As long as calculator tu dia ada punca kuasa 2 punya calculator. Okay, madam pun guna yang calculator yang macam gini je. Mudah. Dan besar. Bila besar macam ni, dia tak salah tekan kan. Alright, so can I proceed to the next slide? Okay, good. Alright. Are you okay? Everyone okay ke tak okay? Putra, you okay? I nak Okay. panggil you apa? Putra ke ataupun Nazmi ke apa? Putra pun boleh. Boleh, okay. So okay Putra? Aiman okay tak? Aiman baru join, terus kena tanya. Siapa lagi ni? Kita panggil sikit. Dina Alia, are you okay? So far? Okay, madam. Okay, good. Afifah Syamimi, are you okay? Yes, madam. Okay, good. I hope bila dah tanya sampel tu, rasanya yang lain tu should be no problem lah. Melainkan you nak tanya, you just tanya je. Okay? Yang ni. Alright? I hope madam boleh explain yang sepatutnya lah. Kalau physical ni mungkin kita boleh, madam boleh nampak reaction muka you yang mana siapa yang tak faham and so on. Tapi bila you tak buka kamera tu, madam tak perasan yang mana. So I assume bila you tak tanya tu meaning that you harapnya you boleh faham. Tapi kalau lah sekiranya you segan-segan nak tanya, madam kan dah record. So you boleh check balik. Betul tak pemahaman you macam gini? Betul tak pemahaman you macam gini? So you kena ada student learning time tu, faham? So jangan lepas kelas terus hilang macam tu je, tak boleh. Nanti dia akan hilang terus. Sebab when we talk about the calculation paper, memang you kena hafal formula. Yes, memang you kena hafal. Bagi student mungkin benda tu hafal je. Tetapi dari segi pemahaman, how to apply the formula. Dan juga dari segi case tu, macam mana you nak determine which one is ordering, which one is the holding. Kalau you salah determine, dia akan jadi salah. Itu yang sebenarnya yang penting. Okay. Selalunya formula ni, bila you dah buat exercise, 3 ke 4 set of final exam ataupun past semester question, automatically you akan hafal. Okay, you akan ingat benda tu. Tetapi in term of macam mana you nak determine what are the amount should be put in the formula. Itu je. Itu yang menjadi masalah. Okay? Alright. So, hence I will proceed to the next method. Okay, we have done on the formula method. Now we proceed to the tabulation method. Okay, tabulation method. Okay, sebelum I masuk tabulation method, apa perbezaan antara EOQ method dengan EOQ, formula method dengan tabulation method? Formula method ni, company dia akan guna bila mana dia tidak ada any idea berapa jumlah yang dia nak order. Dia langsung tak ada idea. Tak tahu nak order berapa. So, bila tak tahu nak order berapa, gunakan formula method. Tetapi tabulation method ni, you dah ada idea.
you dah ada range of order. Contohnya you nak order antara nak order 300 ke, nak order 200 ataupun 500. So kita kena cari order quantity yang mana yang cost dia paling rendah. Sebab bila when we talk about the cost, kita nak order yang paling ekonomi. Ekonomi bermaksud cost pada tahap yang paling minimum. So, nak order 300, 200, 500. Tak semestinya yang 200 ni bila kita order, 200 ni cost yang paling rendah. Tak semestinya. That's why we need to prepare the tabulation method untuk menentukan which order size yang stock dia, total cost dia paling rendah. Okay? Hence, kita kena ada formula-formula tertentu untuk prepare the tabulation method. First, pertama adalah, okay, this is the table. So, nama pun tabulation kan, you need to prepare the table. Okay. So, dalam table tersebut, mesti kena ada, pertama, order size. Kedua, average stock. Ketiga, number of purchase order. Then, total holding, total ordering. Then, baru you dapat total cost of stock. So, dekat sini lah sebenarnya, dekat sini you boleh tentukan cost yang mana paling rendah. Okay. Dan bila you prepare the tabulation method, you need to make sure that this A, B, C, D, E, F ni memang ikut sequence D. You tak boleh tiba-tiba yang B jadi A, yang C jadi B, nanti dia akan berterabur. So that you punya total cost akan jadi salah. Okay, so yang tu you kena start order size. Tak boleh tiba-tiba kita nak buat average stock dululah, tak boleh. You kena start order size, okay, determine. Dan baru boleh kira average stock. Lepas dah kira average stock, baru boleh kira number of purchase order. Macam tu. Okay, let's say kita gunakan 300, 200 dengan 500 ni as dia punya order size. 300, 200, 500. Macam tu contoh. So sekarang ni bila nak dapatkan average stock, apa formula untuk average stock? Tengok dekat sini. Formula dia adalah OQ bahagi 2. OQ bahagi 2. So, this is the OQ. Yang ni kat atas ni semua OQ. Order quantity 300, 200, 500. So, untuk kira average stock untuk 300, dia akan jadi 300 bahagi 2. 300 bahagi 2 dapatlah 150. Yang ni 200 bahagi 2 dapat 100. Yang ni 500 bahagi 2 dapat 200,5. Macam tu. So, you kena kira satu per satu. Panjang sikit lah jalan kira dia berbanding dengan formula method tadi tu. Alright. Then, number of purchase order. What is the formula for number of purchase order? AD bahagi OQ. So, bila tabulation method, you kena cari AD. AD ni from the question. Okay. Sama ada dia memang dah bagi, clearly dia dah bagi. So, this is the annual demand. Ataupun you need to calculate first the annual demand. So that's why kalau you salah annual demand, you salah lah number of purchase order. Bila you salah number of purchase order, totally yang lain tu dia akan jadi salah. Okay. So dia akan jadi AD bahagi dengan OQ. Alright. So carilah nanti akan ada dalam soalan tu how much the AD bahagikan dengan OQ. What is the OQ? Ni 300, 200, 500. Then baru you boleh cari total holding cost. What is the formula for total holding cost? Average stock darab HC per unit. So this one will be given in the question. In the question. No worry. Cuma you need to determine which one is the HC, which one is the OC. Okay. So same goes to total ordering cost. What is the formula? Number of purchase order. Darabkan dengan ordering cost. Sama juga in the question. Then baru you boleh dapatkan total cost of stock for each of the order quantity. Iaitu D tambah E. Yang ni total holding tambah total holding, total ordering. You akan dapat total cost of stock. Okay. As presented in the next slide. Okay. Yang ni contoh, diberi annual demand, cost of order, holding cost. Calculate EOQ in unit and the total cost if you are given relevance range of 400,
1,000, 5,000 and 25,000. Okay, you need to prepare the table. You need to make sure that the item ni sama, order quantity, average, number of purchase order, total holding, total ordering and total cost. Then you determine from the question. So what is the order quantity? 400, 1,000, 5,000, 25,000. So this is the range of order yang you nak order tadi tu. Adakah you nak order 400, 1,000, 5,000 ataupun 25,000? Okay. Adakah bila order 400 itu yang paling murah? Tak semestinya. So you kena buat tabulation method tu. So bila dah tahu order quantity, then baru you boleh proceed dengan average. What is the formula for average? EOQ bahagi 2. Okay, what is the formula of number of purchase order? Macam mana dapat 625? Anyone? How to get 625? What is the formula for number of purchase order? Anyone? What is the formula for number of purchase order? AD bahagi OQ. Good. You dapat tak 625? AD dia 250,000. OQ dia 400. Did you get the 625? Dapat tak? Good. Okay. Dapat. So that is how you calculate the number of purchase order. Okay. Now we go to the total holding cost. So you need to know the formula. So the total holding cost, how to calculate the total holding cost, how to calculate the total ordering cost, then you can dapat total cost. You analyze how madam get this number, how to get this number and so on. That is one of the process of PNP. How, you jawab. Kalau you boleh jawab, maksud you faham. Okay, tapi kalau you tak boleh jawab, maksudnya you tak faham, you kena check balik. You tanya how and how. So kalau you boleh jawab how, then you faham lah maksudnya. Okay. Now, madam nak tanya, which one the EOQ? You nak order berapa sebenarnya? 400, 1,000, 5,000 ataupun 25,000? Which one? Anyone respond? 1,000 unit. 1,000 unit. Kenapa you cakap 1,000 unit? Sebab total cost dia yang paling rendah. Good, Putra. This is what we need to determine. Okay. You tak boleh paling, yes, good. Dia kena tengok total cost dia. Okay, so daripada empat-empat ni, 10,000 yang paling minimum. So, jawapan dia adalah EOQ is at 1,000 kg ke apa ni? Unit. So, ini baru jawapan penuh. So, you akan dapat full marks. This is the calculation sahaja. You just calculate. Okay. Then, you bagi. EOQ is at berapa? You determine daripada total cost yang paling rendah. Okay. Okay, are you understand? Boleh, faham? Okay, good. Lagi? Good. Okay. Ada soalan? Yang ni dah boleh start dengan past semester question. So kita hold dulu. Saya nak terus masuk kepada subtopik yang stock level tu. Sebab stock level sekejap je. Okay, stock level sekejap je. Then kita pergi kepada past semester question. Alright. Stock level. Okay, stock level ni apa? Stock level ni adalah calculation yang kita perlu buat untuk determine ataupun untuk mengurangkan risiko overstocking or understocking. So you kena kira minimum, reorder, minimum, maximum and average level. Okay? So stock level ni dia tak ada masalah sangat untuk you determine the figure. Sebab stock level ni selalunya dia memang directly from the question.
Dia akan bagi tahu, contoh yang ni kan, reorder level ni maximum usage dia dah bagi tahu dah. What is the maximum usage, what is the minimum usage, maximum lead time. Kalau dia kata maximum lead time is 2 weeks to 3 weeks. So the 3 weeks it is the maximum lead time. 2 weeks is minimum lead time. So memang directly from the question. Apa yang you kena buat adalah you just hafal the formula. Cuma masalah yang dekat stock level ni selalu student confused sebab dia dah banyak sangat. Dia ada reorder, dia ada minimum, dia ada maximum. Okay, as summarized in this slide. So kadang-kadang you tersalah ambil order. Tersalah ambil formula. Okay. Bila tersalah ambil formula, dia akan efek kepada benda-benda formula-formula lain dan you akan dapat jawapan yang salah lah dekat situ. So nak tak nak you kena cari the keywords untuk setiap formula-formula tu. Macam reorder level, okay, what is the reorder level? Madam pergi kepada slide ni je. Yang slide lain tu you boleh read on your own ya. So slide ni you dah summarize dah. So reorder level is the level between the maximum and minimum. So reorder level ini adalah level ataupun quantity di mana you need to request for new material. Okay, sebab dia dah antara-antara dah. Dia mungkin kat minimum, mungkin dekat maximum. So why not kita call je lah supplier untuk hantar the material. Okay, so material is always ready for production. So how to calculate the reorder level? Menggunakan maximum usage and maximum lead time. Darabkan dua-dua tu. Contoh, maximum usage dia 5,000. 5,000 kg, darabkan dengan maximum lead time 3 minggu. Darab je dengan 3. So dapat berapa? 15,000. Macam tu je. It's very simple procedure, calculation. Okay? Then we go to the minimum stock level. So minimum, nama pun minimum. Maksudnya paling kurang lah, lowest quantity yang you kena ada. Kalau kurang lagi maksudnya you tak plan betul-betul lah. Kalau kurang lagi maybe akan bila production minta dia akan tak ready untuk production. Okay, macam tu. So what is the formula? ROL adalah yang ni. So kalau you salah yang ni, dia akan effect. Nampak ROL dia semua kat sini. Okay. So kalau salah sini, you akan effect kat sini. So ROL tolak average usage darab average lead time. Okay, you tahu dia punya formula dulu sebab slide lepas ni adalah contoh. Okay. Then kita ada maximum stock level. The maximum quantity of the material should be held ever in the storage. So kalau melebihi maximum level ni, kemungkinan besar you kena rent another building. So bila rent another building, kena buat insurance and so on, akan incur more cost. So you kena pastikan stok tu pada tahap yang paling maksimum. Jangan melebihi. Kalau melebihi maksudnya you buat overstocking lah. Okay. So kalau over, dia akan bear the cost in term of expired and so on. Okay. What are the formula? ROL, again, you back to the ROL level. Then tolakkan dengan minimum usage darab minimum lead time tambah EOQ. Nampak ada EOQ ni? Sebab tu madam kata EOQ dan stock level dia selalunya combinekan. Bukan selalunya, memang dia akan combinekan. Okay? Sebab adanya formula EOQ yang perlu dimasukkan dalam maximum stock level. Okay, then we have average stock level, ada dua formula. Okay, kenapa ada dua? Okay, formula yang pertama ni kalau you perasan dia gunakan EOQ. So kalau soalan tu dah minta you calculate the EOQ, you dah ada figure EOQ, you gunakan formula yang pertama. Kalau soalan tu tak minta you calculate EOQ, tapi dia suruh you buat average stock level, you just menggunakan kaedah yang kedua, iaitu maximum stock level tambah minimum, bahagi je dengan 2. Okay, you kena pastikan benda tu ya, application of the formula tu betul sebab dua jawapan tu dia akan berbeza.
Bila ada EOQ, gunakan metode yang pertama. Bila tak ada EOQ, gunakan metode yang kedua. Contoh, this is a very simple example and very straightforward as I said before. Okay, ingredient bla bla bla, maximum 800, minimum usage 600, reorder period maksudnya ini adalah lead time mungkin daripada 2 minggu ke 4 minggu. EOQ diberikan 2000 kg. So you just masuk this information ke dalam formula reorder, maximum, minimum dan juga average. Okay, so you just refer dekat slide yang ni untuk you dapatkan, you nak fahamkan dia punya formula tu dulu. Okay, then you akan nampak lah kat sini why I ambil 3200, kenapa kena ambil 800 tambah 600 and so on. Okay, alright, so hence kita dah settle 2 subtopik untuk chapter material iaitu 3 theory part, calculation part ada 2, EOQ dan juga stock level. So, ada soalan? Average stock level tu sama dengan level at par ke madam? Level at par is the reorder level, not level at par. Okay, Afika? Okay. Jadi, any other question? Ada soalan? Tak ada. Kalau tak ada soalan, kita try buat past master question. Okay. This past master question, Madam ambil daripada Disember 2018. Okay, kejap ya. Madam tutup kejap. Okay. So, Madam ambil daripada Disember 2018. Kalau chapter 2 adalah question 2. So kalau you tengok question 2 ni 28 markah yang mana akan ada theory part. This one is the stock level. Yang ni stock, yes, store ledger card. This one Bayu biru ni adalah store ledger card which kita akan touch on the store ledger card after raya break. Okay, sebab yang ni memerlukan explanation yang agak in-depth lah untuk cara dia macam mana and so on. Benda kena tunjuk dalam kelas. Kalau tunjuk macam kat sini kan macam susah. Okay, so yang berkaitan dengan EOQ dan stock level macam contoh soalan Krista Gemilang ni, nampak tak dia combinekan EOQ formula method dengan all the stock levels, reorder, maximum, minimum and average. So kita akan tengok soalan ni. Madam pergi kepada slide sebab Madam boleh conteng-conteng dekat slide tu supaya you mudah faham. Okay. Panislah. Okay. So this is the question. Nampak ke? Nampak kan? Okay. Madam ambil daripada past semester yang tadi tu, Disember 2018. Hello, you okay? Naimah okay ke? Nampak? Takut ke tengok soalan? Okay, let's discuss ya. Okay, daripada soalan ni, you need to go thoroughly the question first, the case first. Okay, kita baca sama-sama. Dengan you ada tak past semester question, you dah print out ke past semester question and also the load pula. Nota ada, good. Alright, pastikan you conteng-conteng juga kat situ tau. So benda ni madam tak repeat dekat dalam kelas dah ya. Okay, so nanti madam terus proceed je as dalam planner tu. Okay, mungkin kita akan buat revision class nanti masa untuk test. Okay. Alright, Krista Gemilang produce glass container for local market. Okay. One of the primary ingredient, okay, so the direct material lah ni, is a silica sand. The silica sand is currently used in quantities of 4,000 kg every month.
4,000 kg every month. Okay. The maximum, minimum 4,500 for maximum, 1,500 kg for minimum. Then dia kata KG Trading ordered the silica sand at 2,500 per order with a cost of 500 ringgit per order. The order will take between 2 to 3 weeks. Other costs involved are storage charge and running costs, where the storage charge is 2 ringgit, running cost is 1 ringgit. So now you need to calculate the EOQ using formula method. So do it now. Boleh tak? Madam bagi masa 3 minit untuk you jawab. Then Madam panggil nama. Betul ke salah, Madam tak ambil kira. Yang penting you buat dulu. Buat. 2 minit kejap. Determine dulu. Untuk guna formula method, apa benda yang kita kena perlukan? AD, OC dengan HC. Cari dulu ketiga-tiga tu. Ketiga-tiga item tu. Then baru you masukkan dekat dalam formula. Macam tu. Anyone yang volunteer nak bagi jawapan? Jangan fikir jawapan you salah ke betul Madam nak tengok you buat je. Anyone nak volunteer bagi jawapan? Aisyah Nabila, you dapat tak jawapan? Saya tengah kalkulate lagi. Tengah kalkulate lagi. Putra, you dapat tak jawapan? Dapat, tapi Tak tahu betul ke tak? sebab saya dapat 4,898.98. Betul ke? 4,898 point? 98. Okey, dekat-dekat dah. Jawapan dia salah tapi dekat-dekat. Baca betul-betul tau. Okey. Alia Syafiqah, berapa jawapan? Masih mencari, Madam. Masih mencari. Afifah Syamimi. Sekejap, tengah kira. Tengah kira. Okey. Madam tak boleh tunggu korang ni. Dah 9.34. Tak apalah, Madam tunjukkan Lepas daripada ni, past master question yang 3 tu, Madam nak you all buat sendiri. Okay? So now tengok Madam buat macam mana. Putra nanti check jawapan itu kenapa salah. Okay? So now economic order menggunakan formula method. Bila menggunakan formula method, you kena cari AD dia berapa, ordering cost dia berapa dan holding cost dia berapa. Baru masuk dekat dalam formula. So now AD dia, kalau you tengok dekat atas ni, dia bagi tahu currently used in quantity of 4,000 kg every month. Kita nak annual. Kita tak nak monthly, kita tak nak daily, tak nak weekly. So what are you you have to do is that you need to convert month to annual. So now AD dia akan jadi bukan 4,000 tetapi 4,000 darab 12 bulan. Dia akan jadi 48,000 kg untuk annual demand dia. Then you have OC. Which one the OC? Sebab dia bagi tahu KG order. Kadang-kadang dia ada keywords dia tahu.
Okay, keywords of the ordering cost ni. Yang paling madam perasan adalah dia akan bagi tahu per order. Bila per order maksudnya itu ordering cost. Okay. So per order memang kita nak dapatkan per order RM500. Ada tak per order yang lain? Tak ada. Yang lain tak ada. Ni per kg. Okay. Then HC mesti per item and per annum. So dia bagi dah RM2 per kg, RM1 per kg. Bermaksud HC akan jadi RM2 tambah RM1. Dan baru masuk dalam formula. What is the formula? 2 darab apa tadi tu? Demand 48,000 darab ordering cost 500 bahagikan dengan RM3. So dapat tak? Dapat berapa? Cuba kira. 48,000 darab 500. Ha? 4,000. Good. 4,000 kg. Ini madam kata measurement tu kena letak. Jangan letak 4,000 je. Salah. You kena letak 4,000 kg. Sebab dia tanya dalam bentuk kg ni. Ni nampak ni kg. Bukan RM4,000. No. 4,000 kilogram. Did you get the answer? Boleh faham? Ada yang nak tanya? Okay. Ni yang madam kata tadi tu, jangan masukkan 4,000. Kena tengok betul-betul monthly. Kalau monthly darab dengan 12. Kalau daily darab 365. Kalau weekly darab dengan 4. Macam tu. Pastikan jadi dalam bentuk annual. Bukan weekly, monthly, daily. Okay? Alright. Now kita pergi kepada reorder quantity. Reorder quantity. Apa formula untuk reorder quantity? Tengok dekat sini ni reorder quantity. Kita tengok kat sini. What is the formula for reorder quantity? Maximum usage darab maximum lead time. So maximum usage. How much the maximum usage? Anyone? How much the maximum? 4,500. 4,500. Good. So you letak 4,500 kg darabkan dengan what is the maximum lead time? Maximum 3 minggu. Darabkan dengan 3. Tak payahlah pula nanti nak convert daily lah, annually. Tak payah. Ambil as it is. You don't need to convert the figure. Kalau dia kata 3 minggu, 3. Kalau dia kata 3 hari, 3. 4 hari, 4. Darab je dengan 4 tu. Tak perlu nak convert annual. Nak kena convert kena minit, tak perlu. Darab je. So you akan dapat kat sini. Sini jawapan dia adalah 13,500. Madam dah kira awal So madam just copy that. Dapat ni. 13,500 kg. Okay. Then kita ada minimum stock level. So how to calculate maximum dulu. Maximum stock level. So how to calculate the maximum stock level? ROL. So ROL kita dah kira dah yang ni ROL. 13,500 kg. Tolak minimum usage. Minimum dia adalah 1,500. Darab minimum lead time 2. Tambah EOQ. Berapa EOQ tadi yang kita cari? 4,000. Dapat jawapan dia kat sini. Berapa? Maksimum 14,500. Okay, this is how you calculate. Nanti kalau bila madam marking, you akan dapat marking kat sini. 1, 2, 3, 4. 5 jawapan penuh. So that's why you kena tunjuk betul-betul jalan kira tu satu persatu. Clearly. Okay. Then we need to calculate the minimum stock level. What is the formula for minimum stock level? ROL. Again, ROL tolak average usage. Okay, now how to calculate the average usage? ROL adalah 13,500. Okay, tolak. How to calculate the average usage? Maximum tambah minimum bahagi 2. Okay, so maximum
4,500 tambah 1,500 bahagi 2. Darabkan dengan average lead time 2 tambah 3 bahagi 2. Okay? Ini jawapan dia. 13,500. How to get the average usage? Maximum tambah minimum bahagi 2. How to get the maximum lead time? Maximum lead time tambah minimum lead time bahagi 2. So you akan dapat 6,000 kg kat situ. Okay? Then average stock. Ini Madam kata tadi macam mana nak guna kaedah pertama ataupun kaedah kedua. Dalam soalan ni memang kita dah calculate EOQ. So bila you dah ada information berkaitan dengan EOQ, you gunakan formula yang pertama ni. So formula dia adalah minimum stock level tambahkan dengan EOQ bahagi 2. Minimum, you tengok yang minimum ni. Minimum you dapat 6,000 kg. Tambahkan dengan EOQ dapat berapa? 4,000. Bahagikan dengan 2. So, you akan dapat jawapan dia. 8,000 kg. So, this is how you calculate the stock level. Show clearly the calculation. Okay, clearly show the calculation. Same goes to the EOQ. You tunjukkan jalan kira elok-elok. Cantik-cantik. Dalam formula method. So the tips untuk formula method, keluarkan, tak kisahlah tabulation ataupun formula, keluarkan dulu dia punya 3 item tu. A, D, O, C, H, C. Determine from the question, keluarkan dia dan baru you boleh jawab. Tak kisah formula method pun sama, tabulation method pun sama. Tiga-tiga benda ni adalah benda yang penting untuk you jawab EOQ. Okay? Boleh faham ke tak faham? Okay, good. Good. Okay. Alright. So, Alhamdulillah, we have done on 3 subtopic tadi. Okay, so we have done on EOQ and especially we have done on EOQ and also the stock level. Okay, so lepas raya kita tak perlu tengok lagi yang 2 ni. Kita just focus on the store ledger card. Dan kita fokus dengan soalan-soalan semester lepas untuk kita ready with the test 1. Okay? Alright, so apa yang you kena buat sekarang adalah bila dah habis subtopik ni, apa yang you kena buat? Go to the past semester question, cari soalan-soalan yang you boleh buat. Okay? So kita ada 3 set of past semester question yang you perlu settlekan. Okay? Madam nak tengok semua jawapan ni Disember 18, 19 ni, 4 set ni masa you balik daripada raya break nanti. Masuk je kelas, you have to make sure dekat atas you punya table ada kesemua jawapan ni. Untuk chapter 2 sahaja, chapter 2 stock level EOQ sahaja. Stock level dan EOQ sahaja. Boleh ke tak boleh? Boleh, Madam. Good. Alright. So kita ada 3A, ada tutorial kan hari ni. Gunakan masa tu untuk you buat tutorial ni. Kalau you betul-betul fokus, dalam masa 1 jam tu siap. So tak payah nak fikir dah masa raya nanti. Nanti bawa je masa balik kampus. Okay, jangan tangguh kerja. Kalau tangguh kerja, nanti dia akan dapat masalah. Dia akan tambah kerja. Okay, so buat je terus. Masa tutorial, sementara nak pergi keluar cari kuih kat bazar, buat sekejap 4 set tu. Buat elok-elok, buat fokus betul-betul. Masa buat tu jangan fikir alamak salah sekarang nanti kan madam marah. Tak, madam tak akan marah kalau you buat. Salah ke betul, itu letak tepi sebab memang you tengah belajar. Belajar memang nak cari kebenaran kan. So kalau sekarang you dah buat salah, nanti kita betulkan, you akan ingat. Tapi kalau you langsung tak buat, itu yang menjadi masalah. Maksudnya you tak ada effort pun untuk fahamkan soalan tu. So dia akan menjadi masalah masa test nanti. Biar you salah sekarang, jangan masa test nanti. Okay? Jangan risau pasal salah ke betul. Just do at your own pace. Okay?
tengok macam mana you nak determine all the keywords untuk jawab soalan tersebut and so on. Sebab sekarang ni you just ambil masa untuk you fahamkan. So kalau rasa macam tak boleh nak faham lagi, gunakan video madam ni untuk you fahamkan the content yang madam cuba nak sampaikan tadi tu. Okay? Boleh ke? Sekejap stop recording.